Apaan? Ya suka-suka gue lah, buset. Udah gede, dika gue 5 tahun. Anjos. Zuka aja boleh. Zuka aja boleh. Lo nginep di mana dah? Di masjid. Lo kaki lo apa, buset? Lu ikut aja masuk. Ikutlah main iPad bantai. Om ya nak om. Paham. Diceburin kukut juga kukut sih. Ada musuh. Iya. Eh, kena katu. Enbon. Abar abgote, orang marap. Oh, dia arah buncit, bud. Enceng.